Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang semua. Hello hello. Selamat selamat datang, selamat sejahtera, selamat malam. Okay hello Nur Nazmi. Ya yeah. saya tahu nama awak Nazmi ya. Yeah. Dan um, nanti nanti jelah saya beritahu ya. Ah uh, okay. So sekarang ni kita eh uh, okay sorry kita nak study fizik. Okay, di mana korang boleh mengkomen dekat bawah tu Saya baca melalui televisyen Sebab tak Saya tak boleh nak baca dekat laptop Nanti laptop saya jadi lembab macam siput Okay Sebelum tu uh, sila komen uh, Suara saya jelas atau tidak jadi jap. Korang ada komen ke tak? Ke tak komen? Oh jelas. Okey, terima kasih Muhammad Irfan. Okey. Jadi ah uh, sekarang ni ah uh, kalau korang sedang memegang uh, trial MRSM trial MRSM korang boleh membuka trial tersebut sebab kita nak try bincang sambil melihat Uh, dia punya skema jawapan dan kita nak tengoklah macam mana cara yang paling tepat untuk menjawab eh soalan soalan di dalam ni lah okey so kita tengok soalan ni okay. Rajah okey raja 5.1 menunjukkan bacaan teluk bordon sebelum sebelum ombo bekas ditolak ke dalam yang 5.2 dia kata selepas So dia ada dua lah sebelum dengan selepas Tengok So uh, Tu Sekarang ni dia minta kita um, Tu cakap okay uh, Yang mana satu betul Tolok bordon untuk apa Untuk kira apa Kejap eh Tolok bordon untuk kira apa sebenarnya uh, Temperature ke uh, Dia punya uh, Apa tu Dia punya Volume ke Pressure Tolok Bordon. Kalau korang tengok dekat Tolok Bordon ni dia ada KPA. Kilo Pascal. Ah betul Zulaika tekanan. Sebab KPA ni adalah unit bagi tekanan. Okey, ni adalah unit tekanan. Ni unit imperial ke unit uh, ah, metric? KPA. Unit tekanan. Tek tenakan <t> tekanan. Tekanan. <t> <tenakan> ah ha, unit imperial ke metric? Saya rasa imperial Eh, iya ke? Hmm, dah nanti lah saya confirmkan. Tapi dia sebuat satu unit uh, tekanan. Okey. Sekarang ni, ah uh, kita nak tengok. Okey. Jawapan kita, of course lah, gas pressure tekanan. Okey. Ah, uh, small kata imperial, kod. Ah uh, yes, saya pun rasa imperial. Sebab kalau yang metric kita guna mmhg tu kan. Milimeter mercury kan okey tak apa kita kita teruskan dulu okey compare the volume dia suruh bandingkan isi padu ah ha. soalan fizik ni senang je sebenarnya bandingkan isi padu gas dalam bekas so kita tengok je lah okey hmm raja 5.1 isi padu dia lagi banyak Raja 5.2 isi padu dia lagi sikit So kurang tulis dia macam ni Ok uh, Isi padu Isi padu Gas yes. Dalam bekas Tulis penuh tau Dalam bekas Raja Raja 5.1 Lebih kecil eh lebih kecil tadi aku kata lebih besar lebih besar daripada Raja 5.2 okey so maksudnya korang boleh je tulis a uh, yang ni apa simbol apa ni lebih besar daripada ni a uh, kita boleh ya gunakan uh, tidak menjadi satu kesalahan Okey, sekarang ni dia suruh soalan kedua. Compare apa? Dia suruh kita compare apa? Reading of the Borden Gorge. Okey, Borden Gorge ke Gorge ke apa tah? Macam mana korang sebut? Kita okay. tapi dia nak bacaan Tolok Borden. Okey. Bacaan Tolok Borden kita tengoklah. Uh, bacaan yang 5.2 adalah lebih besar daripada bacaan So kita tulis Bacaan Tolok Borden Sekejap B O U R T O N uh, Raja Lim Ah, Sekejap tak boleh tulis 5.1 lebih besar daripada Ah uh, yang tu je. Ah ya, ha, yang tu lah gunanya kita nak tengok skema Kejap eh. Saya tengok skema. Jap, 5.1 lebih kecil. Yang ni bacaan dia lebih kecil daripada Raja 5.2. Okey, sekarang kita tengok skema eh. Boleh ke tak? Ah uh, so soalan 5 dia tunjuk ah uh, kalau ni dia tulis penuh. Tengok eh volume of gas ah uh, jap. Volume of gas in diagram 5.1. Uh, the reading of Borden gauge. Ah uh, kita kena tulis. Kenapa 5.1 lebih kecil? Sebab korang tengok kat sini. Bacaan dia lebih kecil kan? Ah uh, ni dekat sini kan? Uh, so bacaan dia lebih kecil. Kalau dekat sini bacaan dia lebih besar. Ah uh, itu adalah bacaan. Ya yeah, Zulaika? So, uh, saya harap saya, saya menjawab soalan tu. Okay. So, uh, compare the number of gas molecules inside the container. Okay. Dia suruh compare. So, kita kira ada berapa molekul. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okay. Sini ada lapan molekul. Okay. Yang ni pula ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ni pun ada lapan. So, kita kena tulis uh, sama. Okay. Uh, bilangan. Eh. Ataupun kita tulis sama je kot. Sekejap. Kita tengok jawapan. Boleh ke tulis sama? Ah, uh, Sama. Same. Unchanged. Constant. Uniform. Ah, uh, Yang ni boleh. Yang ni siapa tadi eh? uh, uh, Yang ni kita boleh ter terus tulis Sama Ataupun tidak berubah Ataupun malar uh, Yang ni kita boleh tulis macam tu Okay semua So, uh, berdasarkan uh, tips lulus fizik kejap eh, nanti Oh, iyalah Sepatutnya sebelum saya mula, tak takpe Kita kita jawab ni dulu Lepas ni kita pergi kepada format fizik dan cara kita nak lulus fizik. Okay. Wani mochi. Okay. So sekarang ni. Um, based on your answers. Uh, dia kata. Nyatakan hubungan antara siapa. Isi padu gas dan juga bacaan tolok bordon. Uh, maksudnya kita tengok balik. Kalau isi padu gas ni semakin meningkat bacaan tolok bordon semakin semakin apa? Semakin berkurang lah kan? Kan? Okey, sebab tengok ni. Tengok gambar ni lah senang. Okey, saya padam balik banyak-banyak benda ni. Nanti kurang pening. Okey. Kejap eh. Saya padam. Okey. Live ni korang boleh ulang balik tau. Okey. Jadi uh, small kata berkurang, rendah. Cepatnya dah soalan Oh, tak, bukan. Yang ni memang kita orang masuk-masuk bincang soalan lima. Ah, uh, jangan risau, kita orang baru je mula. Ah. Uh, okey, baru je mula. Okey, jap. Ah, uh, ni apa eh tadi? Oh, dia kata, okey, tengok. Ni isi padu dia tinggi kan? IP dia tinggi. Yang ni IP dia rendah. IP tu isi padu tau. Okey. Yang ni uh, dia punya bacaan dia tinggi. Bacaan dia... Eh, bacaan dia rendah. Yang ni bacaan dia tinggi. Okey, bacaan dia tinggi. So, maksudnya... Okey, kita nak isi padu lah yang lebih tinggi kan. Kalau isi padu semakin tinggi Bacaan semakin rendah Yes, betul semua Betul Zulaika Okay Sekejap uh, Okay, so maksudnya hubungannya antara ni Okay um, Apa eh Semakin Eh, ke kita nak juga guna jika maka Jika maka kot Semakin-semakin ke jika makan? Haa, semakin lah. Semakin meningkat uh, isi padu. Korang tulis penuh tau dalam exam nanti. Saya tulis singkatan je. Isi padu uh, gas semakin berkurang bacaan tolu borden okey ah ha, semakin meningkat isi padu gas semakin berkurang bacaan tolu borden tak boleh ke guna berkadar songsang instead of uh, semakin semakin okey kita tengok skema as the volume sebab dia uh, jap, Dia kata relationship Dan dia kata Berdasarkan answers dalam ni kan So maksudnya Lebih baik kita guna semakin-semakin Jangan tulis uh, Berkadar songsang Okay ah, Memang Wani mochi Memang soalan macam ni akan keluar dalam SPM Memang Dia Kita kena tengok je dekat rajah tu uh, nanti kita tengok bentuk-bentuk soalan eh. Yang ni bentuk pertama yang ni bentuk pertama. Nanti ada banyak lagi bentuk. Okay. Name the physics law involved. Ah. Okay. K uh. Kalau physics law involved, cuba uh, komen physics law ni apa. Hukum apa ni dalam uh, fizik. Cuba siapa-siapa uh, boleh uh, komen dekat bawah tu. Hukum fizik apa? Boyle. Uh. Lagi, Mira je yang jawab. Apa beza tekanan dengan boil? Nanti kita tengok jap. So, boil. Kita tulis dulu eh. Kita tengok betul ke jawapan Mira, betul ke jawapan Zulaika. Yes, betul. Boyle's law. Okey, ataupun hukum boil. Oh, ramai jawab boil. Okey, bagus. So, apa beza hukum tekanan dengan hukum boil? Okey, Tekanan ni Okay tekanan ni ada banyak tau Banyak sangat hukum dia Tekanan ada banyak hukum uh, Dia ada hukum apa Apa hukum-hukum tekanan Ada dalam ni ada Boil Ada gay Eh dia ke saya ni Berkaedah songsang tak boleh. Jangan guna uh, tu. Uh, Charles. Kita ada Gay, Lazak. Lazak ke Luzak ke. Uh, suka hati korang lah. Uh, Charles. So, Boyle Boil ball ni adalah antara tiga uh, hukum tekanan ni. Okay? Uh, kan? Itu adalah... Dia tak ada beza um, Ball ni adalah antara uh, Hukum tekanan uh, Macam tu Okay So uh, sekarang ni dia nak kita menggunakan uh, teori kinetic molecule. terangkan jawapan anda pada 5C2. Kenapa kita cakap uh, 5C2 adalah hukumnya? Kenapa? Ha, uh, kan? Tadi kita kata apa? kalau isi padu dia tinggi tekanan rendah eh tekanan pula ah ha, betul lah tekanan rendah sebab okey kita dah ada dua benda isi padu dan tekanan so maksudnya isi padu dan tekanan isi padu dan tekanan mesti ada kaitan dengan ah uh, tu uh, ada kaitan dengan eh apa tu hukum bol lah ha. So menggunakan tu um, Kita kena uh, Apa ni uh, Yang ni paper MRSM okay. uh, Kita kena ni lah Maksudnya kan tadi kan tolok bordon ni okay. Tadi sebelum tolak macam ni Okay Haa uh, Kalau kita tolak, okay, macam korang ambil syringe ataupun pincagari dekat dapur tu. Haa uh, yang tu So korang tutup hujung dia korang tolak Tekanan dia mestilah tinggi kan Haa uh, so tekanan dia akan jadi lebih tinggi So maksudnya Kalau kita Haa uh, Sekejap Kita nak explain macam mana uh, Hukum Charles nanti saya explain sekejap Okay, kita tengok Haa uh, skema jawapan Oh, dia cakap tentang volume gas juga. Okay, fine. So, kalau isi padu gas ni contohnya meningkat. Eh, menurun lah. Kalau menurun. Okay. Zara-Zara. Dia akan berlanggar. Dengan dinding. Berlanggar lebih kerap Lebih kerap kan Lebih kerap Dengan dinding Dinding bekas tu lah Ok So ini poin pertama Isfadu rendah Yang poin kedua Zara-zara berlanggar lebih kerap Berlanggar dengan, dengan dinding Ok Ok So yang ketiga Kita nak cakap apa tadi force per unit area of the wall of container increases. Hmm. So, gas pressure increases lah. Tekanan gas. Meningkat. Ah, macam tu. Okay. So, ada tiga point yang korang boleh tulis. Yang pertama dalam skema ni lah. Volume gas decreases. Number of molecule per unit volume increases. Okey, maksudnya bilangan molekul per unit isi padu. Uh, maksudnya ni, kalau bekas tu besar kan, okey. Uh, berbanding dengan bekas tu kecil. Uh, tapi zarah dia sama. Uh, so bilangan molekul per uh, per per isi padu adalah lebih, yang ni lebih tinggilah. Uh, sebab dia macam kalau korang tengok dia macam lebih banyak molekul macam lebih sempit. Uh, kalau ini ruang dia luas so tekanan dia rendah. Tak adalah dia selalu berlanggar dengan dinding bekas tu kan. Uh, so tekanan dia pun rendah lah. Yang ni tekanan dia rendah. Uh. So macam tu lah konsep dia. Okay. Kalau korang lupa time exam nanti korang bayangkan korang ada si range kan kat rumah takkan korang tak pernah guna picagari picagari yang makan ubat time korang kecil-kecil dulu tu ha kan kan kalau korang tutup hujung picagari tu ah ha. dia macam samalah macam tolok border ni kalau korang tutup hujung dia tu ni jari korang ah ha. korang tutup okey ha. Lepas patu korang tekan benda ni Uh, kan dia macam tekanan dia lebih tinggi kan Sebab dia nak Gas tu dia nak Udara dalam tu dia nak tolak balik ke atas kan uh, So ingat yang tu je Itu adalah hukum Boyle. Okay Okay sekarang ni Apakah yang akan berlaku Kalau tenaga kinetik molekul gas Selepas piston ditolak ke dalam uh, Kalau piston tolak ke dalam Tenaga kinetik dia bertambah ke berkurang ke sama Ah, yang ni yang selalu orang confuse ni. Ah, tenaga kinetik dia sama. Okey, sama. Okey, dia punya tu je. Dia punya uh, ah, kadar pelanggaran je. Yang ni je yang meningkat. Tahu tak? Dia punya hal laju sama ya, Pak Park. Oh ya. Dia punya hal laju sama. Dia kalau korang bayangkan kan. Okey, ni bekal besar kan. Okey. Ni bekas kecil Zarah Okey Dia punya halaju sama Contohnya ni zarah saya ha, Ni halaju dia Okey ha. Okey dia macam ni je halaju zarah tu Okey Saya gunakan halaju yang sama Tapi saya nak letak kat bekas yang kecil Zarah ni dalam bekas yang kecil Halaju dia tetap sama tapi Pelanggaran dia lagi cepat Lagi banyak sebab bekas tu kecil Haa so dia tak Dia banyak tempat nak pergi So dia ter, kena langgar juga bekas tu Haa macam tu Halaju sama Okey V sama Kadar pelanggaran je yang berbeza Ah, ha, Itu konsep yang korang kena pegang Sebab zarah mana boleh Melainkan kalau korang ada mesin yang boleh pecut zarah ha, Mesin pemecut zarah Apa tau yang korang belajar dalam kimia tu MRI MRI kot ha, Magnetic Resonance Apa tau ish ha, Itu <laughs> kimia ke apa tau lagi satu Saya tak ingat Okay maybe yang tu lah okay. Tu untuk memecut zarah Tapi Kadar pelanggaran Eh void dia punya tenaga ki, uh, apa tu tenaga kinetik tenaga kinetik dia sama sebab suhu tak berubah contohlah kalau kau orang tingkatkan suhu yang ni jadi 100 darjah Celsius ah uh, barulah tenaga kinetik meningkat dia suhu yang mempengaruhi tenaga kinetik ah uh, sebab itulah air boleh mendidih apa semua tu ah uh, okey uh, suhu je yang mempengaruhi tenaga kinetik yang ni dia tak mempengaruhi sebab suhu dia sama. Okey. Contohnya bekas ni 27 darjah Celsius, bekas ni pun 27 darjah Celsius. Ah uh, so dia tak ada tenaga kinetik dia sama jelah. lah. Uh, macam tu. <coughs> Okey, sekarang ni kita nak pergi ke format fizik. <coughs> Okey, format fizik korang ta dah tahu dah kan? Ramai dah tahu. Okey. Yang mana kita ada kertas satu. Kertas satu ni kita ada empat puluh soalan. Empat puluh markah. Okey. Ah ha, yang ni A, B, C, D lah. Ha, A, B, C, D. Okey. Nanti maybe ada borang yang OMR ke apa tah yang dipanggil tu. Hari tu J, O, B ke apa tah dia panggil borang tu. Baru pula dia panggil. Okay, yang borang pink tu Yang dia tulis Kan saya perasan tau Dan saya jawab exam hari tu Dekat kertas tu kan Kertas tu kan warna pink kan Bawah tu dia tulis boba Korang perasan tak? Dia tulis boba kan Tiba-tiba boba <tiba -tiba, Kan? Uh, so uh, Itu je lah nak cakap pasal kertas tu Saya perasan dia tulis boba Okay tak apa, kita teruskan. Okay, and then kita ada kertas dua. Kertas dua ni dia terbahagi kepada tiga bahagian. Okay, iaitu bahagian A, B dan bahagian C. A, B, C. Okay, ya Allah. Okay, boba saja <laughs> dikunyah. Okay. Bahagian A ni dia ada 8 soalan. Bahagian B ada dua soalan Pilih satu Bahagian C ni dia ada satu soalan Tapi kena jawab semualah Ok yang ni tak ada pilihan Ok So kalau kita tengok ni saya kena Saya mak markah dia jawab Markah untuk bahagian A Ialah 60 Ok yang ni 60 Markah Yang ni Uh, 20 markah yang ni 20 juga ok uh, macam tu ok jadi maksudnya kalau korang um, jap. kan markah kita termasuk dengan amali kan kertas 3 amali uh, hari tu tu yang korang dok buat eksperimen tu Okey, yang kita duk buat eksperimen hari tu. Amali 15 markah. Kata lah, kata Kita anggap yang, uh, kita anggap macam yang paling teruk lah kan. 15 markah ni kita just dapat macam, okey, yang warna hijau ni lah markah kita. Okey, yang ni macam kita dapat uh, 10 markah. Kan, So maksudnya yang lain ni okey yang 40 soalan ni kita kena at least dapat 30 markah okey yang ni kita kena at least dapat 40 markah okey ni contoh je eh contoh okey lepas tu yang 20 ni kita dapat contohnya 10 yang ni 10 contoh So 30 tambah 40 tambah 10 tambah 10 tambah 10 sama dengan 100 per 155 Darabkan dengan uh, 100 berapa? Sekejap saya buka kalkulator Ni contoh eh Contoh kalau korang dapat markah macam ni Korang akan dapat apa 100 bahagi 155 Ok darabkan dengan 100 ah uh, dapat 64% lebih kurang macam tu okey ah uh, 64.5 maksudnya 65 lah ah uh, 65 dapatlah B kot B okey contoh okey Uh, so saya rasa yang paling uh, yang paling best lah kalau korang nak dapat markah yang okey sikit kan. Yang ni korang tukarlah. Okey am um, 40 ni okey kita guna warna lain kita guna kuning yang 40 ni kita tukar jadi am um, 40 tu jadi 50 okey kita salah 10 je and then kita tukarkan yang ni jadi macam a uh, 13 yang ni kita tukar dia jadi 13 juga a uh, okey So maksudnya 5 uh, kita tambahkan dengan Okey, jap. 30 tambah 50 tambah 13 tambah 13 tambah dengan 10 sama dengan 116. Okey, dia akan jadi 116 per 155 kan. Lepas tu kita darabkan dengan 100 sama dengan Sekejap. 166 bahagi 155. Okey, kita dapat 75 markah macam tu. Ah, dapatlah A. A, A minus kot. Ha, ah, betul lah. A minus. Ha, ah, senang je nak dapat A minus ni. Ha, ah, dekat sini kurang salah berapa. Sini salah 10. Yang ini kena salah 10 Yang ini kena salah 7 je Yang ini kena salah Salah 7 juga Aa, Itu sahaja Cara korang nak dapat Sekurang-kurangnya A minus Dapat A plus lagi bagus ha, Ok ni sekurang-kurangnya lah Ok jadi kita kena study Ok sebab tu lah malam ni saya buat kelas ni Okay, kita save dulu. Sekarang ni, okay, ada orang request elektronik. Ada orang request kita uh, bincang elektronik. Jadi sebentar ya, saya cari soalan elektronik. Tadi macam ada soalan elektronik. Ah, ini dia. <coughs> okay, Raja Empat. Okay, menunjuk, 4.1 menunjukkan satu liter transistor. Okay, kita guna warna hijau jugalah Dah yang ni kita tulis warna hijau Okay Transist Ya Allah setahulah. Transistor uh, Bertindak sebagai suis automatic Penghawa dingin Okay So kalau korang tengok ni Dia NPN lah kan Okay Dia pertama sekali dia tanya Jenis transistor Kalau jenis transistor Korang tengok dekat sini uh, Jenis transistor kita tengok dekat Sini lah Okey yang ni NPN. Kalau uh, PNP, PNP ke? Eh. PNP. <laughs> Apa aku ni? PPn ke eh? Jap. Apa yang lagi satu tu? Yang dia lukis dia macam ni. Jap. Saya lukis. Malam ni kenapa saya melupai e, banyak benda? Ah yang ni dia masuk ke dalam. Ah. Uh. P betul lah PNP. Betul lah PNP. Bukan PPN. Oh, okey okey. Kenapa saya terlupa? Okey, PNP. Okey, ramai cakap PNP ah, ha? PNP lah. Yang ni PNP. Okey, yang ni NPN. Sebab selalunya, selalunya kita akan guna NPN untuk yang termister ni ke ataupun yang lagi satu untuk cahaya ke. Eh, PPAP lain, jangan. Okey, semua dia risau. Okay, uh, so PN, P and P N P N ni kita selalu guna lah hmm, dalam fizik. Dia jarang lah keluar P N P. kalau dia keluar bersedia je lah, uh, bersedia. Okey, jadi uh, ini dah jawab. Dapatlah satu marka. Uh, so dia terus tulis satu kat situ. Okey, sekarang ni Ha, yang manakah betul tentang fungsi Swiss Giganti? Fungsi Swiss Giganti ni dia Swiss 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 Swiss. Okey, dia untuk menutup litar sekunder. Kalau korang nak tahu mana satu sekunder yang mana satu primer, yang ni sekunder. Ha, yang ni sekunder belah sini primer. Okey, selalunya primer kalau uh, dalam yang injak-injak naik injak turun pun Belah sini primer, belah sana sekunder uh, Okay <coughs> Belah kiri primer, belah kanan sekunder uh, Macam tu Okay so Maksudnya swiss ke ni kita gunakan untuk um, Ni lah uh, Menutup swiss sekunder Okay Jadi sekarang ni uh, So jawapan dia untuk menghidupkan litar kedua. Okey, menghidupkan litar kedua. Bukannya untuk menghidupkan litar pengumpul eh, litar pengumpul kat mana? Litar pengumpul dekat sini kan? Takkanlah dia nak tu litar pengumpul bukan dekat area sini ke? Ah, ha. takkanlah dia nak hidupkan ni litar pengumpul. Okey. Okey, so sekarang ni kita nak tengok ha. Uh, macam mana kita nak kira potential difference keupayaan, Beza keupayaan merentasi termistor Dia kata uh, Dia punya base voltage ataupun voltan tapak adalah uh, VB lebih besar atau sama dengan uh, 4 volt Maksudnya kita ambil nilai 4 volt ni je uh, Dapat ni je terus ambil nilai 4 Volt ni je Terus Tak payah nak pandang lebih besar daripada ke apa benda ke Jangan Nanti dia akan mengconfusekan korang Okey, ambil nilai 4 volt tu Macam mana kita nak kira Beza keupayaan tu kita ambil yang ni uh, Yang 6 volt ni Okey, sekejap 6 volt ni kita tolakkan dengan yang apa tadi Yang VB uh, VB tadi tu So, maksudnya 6 volt tolak 4 volt sama dengan 2 volt. Dah dapat jawapan. Okay. Haa, ah, macam tu je. Okay. Seterusnya. Haa, ah, the minimum resistance of thermistor. Untuk yang ni, kita gunakan voltan output punya formula tau. Voltan output punya formula, saya takut dia tak ada dekat dalam senarai formula nanti. So, korang hafal tau. Okay dia V out sama dengan uh, R2 per uh, R2 tambah R1 darabkan dengan V in. Okey kalau yang R kalau kau orang gantikan R2 dengan R1 pun tak apa. Dekat sini R2 saya ambil yang mana? Rintangan yang mana? R2 saya ambil rintangan ni. Ni R2. Eh tapi yang ni 7K. Kenapa saya tulis 7000? 7K tu 7000 lah. 7000 ohm ha, Macam tu ha, Jangan nak tanya-tanya Mana dapat, mana dapat Ajaran sesat ha, Okay So kita macam ni lah 7000 tambah Eh ha, 7000 bahagi um, ha, 7000 tambah R1 R1 tu yang kita tak tahu Okay iaitu rintangan minimum Okay rintangan minimum kita tak tahu Okay darabkan dengan 6 Voltan output kita dapat dari mana? Voltan output kita dapat daripada sini. Okey, yang enam ni kita dapat daripada ni lah gambar raja atas ni. Ha, ini adalah... Sekejap, mana voltan output? Eh, ah ha, yang ni. Ni voltan input. Okey. Ha, macam tu. So, Um, sekarang ni okey bila kita dah pindah-pindahkan nanti korang akan dapat jawab aa, dapat jawapan R1 sama dengan aa, 300 eh 350 pula 3500 aa, Oh ohm okey so dapatlah dua markah macam tu ni dapat satu hmm okey Jadinya sekarang ni kita nak tengok seterusnya pula. Okey, ah kalau kecerunan, kalau kecurunan IC dengan IB Okey Dia punya unit apa? Ha, kecurunan ni M M tu sama dengan yang beta Beta dalam topik ni kita panggil dia sebagai apa? Ha, nanti kita tengok Okey So dekat berdasarkan graf Dia suruh calculate the gradient Gradient of the graph So gradient kita ambil nilai ni bahagi dengan nilai ni. Kenapa? Sebab apa? Okey. Sekejap. Okey, sekejap. Ah, uh, Okey, betul lah. So, 62 darab 10 kuasa negatif 3 tolak kosong sebab Yelah, kalau korang tengok koordinat dia okey katakanlah korang nak tulis koordinat E Betul ke orang ni? 0.4, kosong Yang ni kosong uh, 62 so yang ni dia punya Y2 yang ni dia punya X1 uh, Y2 tolak Y1 Y1 dia kan kosong uh, X2 tol tolak X1 eh jap X2 tolak X1 hmm something went wrong tiba ok uh, betul lah Okey, sekarang ni tak payah tukar jadi PYW tu tak boleh eh. PYW yang mana satu? Apa yang PYW? Oh jap. Cuba kalau kau orang 62 eh 62 pula. Eh, 60 2 bahagi dengan 4 je Jawapan dia lain kan? Jap saya tekan kalkulator. 62 bahagi um, eh Yelah eh dia dapat 155 1515.5 ha so jap kita tengok skema betul ke saya buat tu okey skema mana skema ya Allah ya tuhanku soalan berapa eh ni haisham Soalan berapa? Ah, bahagi je lah 62 dengan 0.4. Boleh ke? Jap, kalau korang tengok. Eh, oh 0.4 eh. Haa, -ha, saya tersilap masukkan. Patutlah. Okey, ni 0.4. 0.4 ah, Nasib baik ada yang tu Ok sebenarnya boleh je Kalau korang tak letak 10 kuasa negatif 3 Ah ha, siapa tahu dari mana saya dapat 10 kuasa negatif 3 tu. Ah. Ha. Cuba siapa-siapa mesti ada yang genius dalam ni a ha, macam tu. Ha. Tengok eh. mana nak tunjuk kau orang. Sebab dia mili MPR ha, betul small, mili ampere tengok ni. Kalau mili kita darabkan dengan apa? 10 kuasa negatif 3. Uh, contohnya kalau korang tak ingat, eh mili apa eh? Kalau meter nak tukar jadi milimeter. Kita kena darab dengan 10 kuasa negatif 3 macam tu. Okay. Ha, uh, korang buat je macam tu. Okay. Ha, uh, pandai murid-murid di sini ya. Okay. InsyaAllah kita semua dapat A+. Okay. Okay. <coughs> so ah uh, so yang tadi ada orang jawab saya nampak tadi. Yang beta tu Betul Faktor penggandaan Tapi Korang kena jawab penuh Faktor penggandaan Amplifier Amplifier Okay Iaitu Kalau kita nak Represent dia Menggunakan simbol Ni adalah simbol dia Simbol dia adalah Beta Okay In English Dia punya jawapan Apa eh In English Saya tak ambil Bahasa Inggeris Hmm um. Mana eh? Yang ni soalan 9. 8. Soalan 8 ke? Bukan. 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 Ah ni. Amplification factor. Ataupun kalau korang tulis beta. Ah, kalau tulis beta pun betul. Astagfirullahalazim Ah, Okay. Ah, kalau tulis beta pun betul. Okay. So kalau Uh, selain digunakan dari, sebagai switch automatik, apakah fungsi lain uh, transistor? Transistor ni dia boleh menjadi amplifier arus ataupun amplifier bunyi, kan? Betul kan? Dalam English kita sebut dia sebagai current ataupun sound amplifier. Okey, siapa yang ambil DLP lah? Current ataupun sound amplifier. Uh, okay So itu adalah uh, Contoh soalan eh, uh, Apa ni Contoh soalan apa nama ni Yang Elektronik Okay Sekarang ni kita nak pergi dekat soalan 6 hmm, Bersepah-sepah kan Saya jawab Okay Soalan 6 saya belum conteng lagi So jom kita jawab Soalan 6 Ni dia Ah, tajuk favorite korang Magnet Siapa suka magnet di sini Time dia sekolah rendah Selalu beli magnet Bawa pergi sekolah Main dengan kawan-kawan Magnet Letak dekat bawah meja Satu magnet lagi dekat atas meja Lepas tu Weh magic weh Dia gerak sendiri <tid> Tidak <tid> Lah Korang kan selalu main magnet <tid> Dah tak suka <tid> Okay, okay, okay Okay, so sekarang ni Okay, sebabkan korang tak suka Kena suka juga Sebab siapa suruh Waktu sekolah rendah Korang main-main magnet ha. Sebab KPM dia anggap Dia anggap Oh, budak-budak suka main magnet Kita keluarkan tajuk magnet ha, Macam tu <laughs> ha. Okay So sekarang ni kita nak tengok Okay, kedua-dua solenoid Masing-masing disambung dengan galvanometer Okay, sekarang ni kita tengok dulu. Okey. Dia sambung dengan galvanometer. Hmm. Okey, buang magnet tu sekarang. Ya. <laughs> eh, jap, kita buka skema dia. Buka. Nanti saya tercari-cari skema dia. Ha ah, ni dia. Okey. So, ah okey, jap jap jap. Eh, kenapa tak boleh nak tekan ni? okay. Sekarang ni dia tanya. Apa maksud me medan magnet? Maksud medan magnet. Ha, apa maksud medan magnet? Ah. Ha. Maksud kita kena hafal. Okey, jap. Maksud medan magnet ialah dia ada perkataan medan ke mana-mana. Ah, -mana? ha, magnetic field is a region at which magnetic materials experience force uh, kawasan yang dipengaruhi oleh uh, daya magnet ya yeah, betul kawasan yang di apa dia kawasan yang dipengaruhi oleh daya magnet okey kau eh di antara korang ni ada yang ambil english punya dan ada yang ambil uh, BM kan So saya jawab BM Kawasan Yang dipengaruhi Oleh Daya magnet Okay uh, Dah siap huh. Yes Paling lemah bila dia tanya maksud tapi kadang-kadang ada soalan tu maksud dia kita boleh terus ambil daripada gambar rajah. Nanti saya tunjuk soalannya. Okay. Tu maksud. Compare the number of turns. Uh, environment that are influenced by magnetic force. Ah, uh, That influenced by magnetic force. Okay. Sekejap. Ya, kalau English dia kata... Is a region at which magnetic material experience force uh, Lebih kurang lah tu Okay uh, Sekarang ni uh, kita nak tengok Bilangan lilitan dia sama ke tak kita kira eh Satu, dua, tiga, empat, lima, enam Satu, dua, tiga, empat, lima, enam Okay sama So kita tulis kat sini Sama Lepas tu sekarang ni Okay yang ni bilangan lilitan ni kekutuban ketubu, kekutuban magnet yang memasuki solenoid ha okey kalau rajah 6.1 okey rajah 6.1 Kekutuban dia apa? Sekejap kita tengok balik 6.1 kekutuban yang menghala ke solenoid kan uh, 6.1 south Kalau 6.2 north Okay So 6.1 uh, south apa dalam bahasa Melayu South ialah <laughs> Selatan Ok selatan Kalau raja 6.2 Utara Nanti korang tulis lah penuh Ok kekutuban magnet uh, Pada raja 6.1 Ialah selatan manakala 6.2 utara. Ha tengok ni kalau skema jawapan pun the pole of magnet that enter the solenoid ah ha. dia kena salin balik apa yang dia minta. Kekutuban magnet yang memasuki solenoid tersebut. Ha. pada rajah 6.1. Ha, macam tu. Kutub hukum lens, hukum lens. Yelah. Kejap eh. Nanti kita tengok, nanti kita tengok, kita jawab dulu soalan ni. Okey. Kalau uh, yang ketiga, soalan ketiga, dia minta apa? Sekejap eh semua uh, bandingkan arah pesongan jarum galvanometer. Okey, arah pesongan. Kalau yang ni dia ke ke mana? Ke kanan. Kalau yang ni ke kiri. Uh, arah kita boleh tulis ke kanan ke kiri kan? Uh, tengok ni. Kalau dalam skema pun dia kata right dengan left. Okey, aku ha, orang tulis lah raja 6. Eh, ya Allah. Raja 6.1 ke kanan. Raja 6.2 ke ke mana? kiri-kiri. Ah ha, macam tu. Okey. Ah ha, tengok ni. Seorang ke kanan, seorang ke kiri. Macam tu je. Okay. So, uh, dia suruh relate. Relate apa? Polarity of magnet. Hubung kait kekutuban magnet yang memasuki solenoid dengan arah pesongan jarum galvanometer. Ah, uh, Okay. Sekejap, saya rasa dalam ni dia ada. Ah, uh, Kekutuban DX. Sekejap, mana DX? Ha, kalau dekat X Yang ni lah cara kita nak tentukan adalah Dengan menggunakan hukum lens kan ha, Yang ni adalah hukum lens yang siapa tadi cakap Small cakap tadi Ni lah hukum lens Dengan menggunakan hukum lens ha, Macam tu lah kita nak tengok ha, ha, Macam mana dia Macam mana dia tu lah Eh, polarity dia. Sekejap, kita buka buku teks Barulah saya dapat menunjuk anda semua. Hmm, mana buku teks ni? Okey, fizik dekat 5 Yang ni bab magnet. So, bab lima lah. Dia duduk tengah-tengah. Sekejap eh, dia tengah meloading. Okey, sorry. Saya ah, ni elektrik. Yang ni Elektrik lagi Okay Ni magnet Okay hmm, Hukum lens Hukum lens Manakah hukum lens anda Saya terlepas ke Belum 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 Mana hukum lens korang Wih <coughs> mana hukum lens aruhan elektromag. <coughs> ha, ah ini kot. Eh, ya ke saya? Ya ke? Kita tengok dululah rumusan dia, rumusan bab dia dulu kita tengok. Lepas tu barulah kita tahu mana hukum lens tu duduk kat mana kan. Ha ni dia. Kita tengok rumusan dia. Astaghfirullahalazim. Okey, hukum rumusan. Rumus Eh rumusan pula Hukum lens Kita ada aruhan bla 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 Kanan Hukum lens Hukum lens Dia duduk dekat Arus aruhan Arus aruhan ah, ya Allah, terbalik pula aku punya buku teks ni Okay ah. Arus aruhan Eh, kurang Buka surat berapa? Arus aruhan Arah arus aruhan Ni tangan kiri. Ni ha, ni hukum lens. Okay, kita ulang kaji balik eh, hukum lens. Hukum lens menyatakan bahawa arus aruhan ni akan sentiasa apa? Sentiasa mengalir. azim, Okay. Sentiasa mengalir pada arah yang menentang perubahan flux magnet. Maksudnya, macam mana kita nak tahu Sekejap Kalau kita tengok kat sini kan Kalau uh, ni Okay, yang ni kita anggapkan Kita tengok yang ni dengan yang ni dulu Okay Tengok Kalau uh, Apa eh Okey, magnet ditolak mendekati dengan solenoid. Okey, magnet ni dia utara. So kalau utara utara, dia punya pergerakan tu dia akan macam ke bawah ke bawah ke bawah ke bawah, lepas tu dia pergi sini, lepas tu pergi sana, lepas tu arus tu dia akan tolak jarum tu tau. Eh, arus ke yang tolak jarum? Ha. Sebab ada irata dekat galvanometer. Ya ke? Ha, nanti saya tengok. Okey. Uh, arus tu dia akan tolak uh, yang bawah galvanometer ni so dia akan ke sanalah ah uh, tu kalau utara utara kalau utara selatan pun dia sama tau eh kalau magnet ni ditarik, kalau dia selatan, kalau dia ditarik menjauhi, dia akan uh, dia akan sama macam ni. So dia akan ke ke mana? Ke ke Ish, Astaghfirullahaladzim Ke kiri ah Arah pun saya dah, dah, dah lupa okay, Kalau dia ke kanan Kalau dia ke kanan adalah untuk Kalau selatan-selatan ha, ah. Kalau selatan-selatan Dia mesti kanan ah Selatan-selatan kanan Utara-utara kiri Okey Tengok Utara-utara kiri Selatan-selatan ah. Selatan-selatan kanan okey u k s s k okey u u k s s k okey u u k s s k macam tu cara ingat dia okey utara utara kiri selatan selatan kanan okey galvanometer okey yang irata tu dekat soalan MRSM ni ke soalan SPM nanti Sekejap saya tengok Okay tak apalah Semua okay uh, So polarity Kekutuban magnet yang memasuki solenoid Arah pesongan uh, Jarum Jarometer So maksudnya Kalau uh, Kalau uh, Kalau dia selatan Okay kita cakaplah Kalau dia selatan uh, maka Uh, dia akan pesong ke mana? Pesong ke kanan Ok uh, ka Kita ambil yang ni Kalau dia selatan, dia ke kanan uh, Betul tak jawapan saya? Kalau dia ke selatan, dia adalah ke kanan Kalau korang nak tulis yang lagi satu pun boleh Kalau korang nak tulis kalau dia ke utara dia akan ke kiri ah ha, tu pun betul okey hmm okey jadi maksudnya sekarang ni kita nak state the polarity at x dekat x oh dekat buku teks eh oh okey tak apa tapi a uh, jap kita kata a uh, apa tadi kita ada cara ingat tadi u u Ki SSK Ok UUKSSK So maksudnya Kalau utara-utara dia akan pergi ke kiri Ok ha, Tapi yang ni Utara-utara ha, kiri Maksudnya Dia akan pergi ke kiri Ok Kalau selatan-selatan kanan ha, Tapi yang ni Adalah Selatan-selatan ha, Betullah Haa lah Okay So maksudnya dekat sini Dua-dua uh, dia mendekati tau Okay dia mendekati <coughs> Jadi jawapan dia apa? Eh saya dah confuse Eh confuse pula Okay takpelah South X adalah South Selatan Okay Selatan kenapa Selatan? Okay Selatan sebab Apabila dia mendekati dengan yang ni Okey dia akan terpesong ke kanan Okey Kalau dia mendekati dengan yang north ni Dia akan ke kiri Lagi satu dia memang eh, logik lah Sebab kalau dia sel... taklah saya tak tahu nak explain macam ni Tapi kita gunakan ni Kan betul kan Kalau utara-utara dia pergi ke kiri kalau selatan-selatan dia pergi ke kanan Masalahnya yang ni adalah Utara Tapi yang ni Dia macam bukan utara ha, So dia akan pergi ke Ke kan, Kiri Ah, ha, Macam tu Okey, Dah lah okay. kita lupakan apa yang saya cakap nanti Sebelum korang ha, tu Tapi um, Yang penting kita tahu nama hukumnya adalah Hukum lens Okey, Tengok ni yang mana satu dia ada tu Dia ada kesalahan dalam printing Yang dah print lah yang ada kesalahan Yang belum print tak ada kan kesalahan kan ha. So sekejap kita tengok Trial Amal Sam Okay Okay, apa yang akan berlaku kalau ada uh, dia, apa, magnet dekat Raja 6.1 dia dilepaskan dari kedudukan yang lebih tinggi Uh, jarum tu dia akan Semua arah galvanometer hmm, Nantilah saya check balik okay? Small nanti saya check balik Okay So uh, kalau um, Sekejap S Okay Kalau dia dilepaskan dari tempat yang lebih tinggi Apa yang akan berlaku Okay tadi kan dia, dia macam ni Okay Yang ni solenoid tu Okay Lepas tu yang ni yang kedua. Kedua dia lepaskan tempat yang lebih tinggi. Aa, apa yang akan berlaku? Oh, yang ni selatan. Sekejap. Yang 6.1 selatan kan bawah dia. Aa, betul lah. Selatan. So kalau south. South. Aa, yang ni kalau kita ni dia jatuh mesti hal laju lagi tinggi yang eh? ni hal laju dia lagi rendah dia lebih terpesong ke ke mana lebih terpesong ke mana terpesong ke tadi kita tengoklah tadi kan lebih terpesong ke kanan okey lebih terpesong ke kanan ni kanan kan ah. contohnya dia jadi macam tu pula ah so dia lebih tepi song ke kanan kerana apa kerana hai laju bertambah kan hai laju bertambah kan jap kita cek jawapan deflect more Because velocity is higher ah, uh, Dia lebih terpesong Okay ah, uh, Kalau korang jawab lebih terpesong pun boleh Okay betul Merah betul Dia akan lebih terpesong kerana Hal laju dia yang lebih tinggi Okay bagus semua Good job Tapi yang ni nanti saya confirm balik Okay Okay so ah, uh, kita save dulu Okay kita nak tengok soalan-soalan lain Yang kita belum bincang Iaitu soalan pertama Soalan satu Okey Soalan satu Tengok Seorang so, wanita sedang Sekejap, saya tak boleh nak tengok berapa ramai korang join ni Tapi Berapa yang eh? ramai korang join Sekejap, saya tengok uh, Fizik Study fizik ni Okey Okey, jadi berapa ramai eh Oh 59 namanya. Okey. Tak apa. Ish, tutup tutup tutup. Oh 59 namanya. Ah, uh, okey. <laughs> dia dia ber ber tu. Okey, tak apa. Okey, sekarang ni kita nak tengok. Yang ni ah, uh, yang ni dah tahu dah, tengok aje. Dia macam ada pusat. Tengok, ni pusat. Ah, uh, perempuan tu tengah ah uh, pusingkan ah uh, -bo bola besi tu so kalau dia tanya tak ada 66 tadi tak apa it's okay. So uh, name the force. Hmm. focus, focus. Okay, focus. Namakan daya F. F. Ah uh, daya F. Daya ni maksudnya sebelum ni dia tak bagi tau yang ni dia tak bagi. Okay dia tak bagi. Dia tak tunjuk daya daya tu dekat mana. Apa nama daya ni? ah uh, daya ini adalah daya memusat okey Sentri centripetal ke apa tak dalam bahasa Inggeris macam yang kau sebut centripetal centripetal force okey daya memusat so um sekarang ni kita nak tengok uh, draw an arrow to show the direction of force that is That acts on the string uh, arrow Force tu dia ke mana? Kesini ke sini ke Ke sini ke Ke mana? Uh, kalau centripetal Centripetal force Dia mestilah Ke sini kan? Jap saya tengok uh, Betul lah Daya ataupun F ni Dia akan Ke dalam Sebab Contohnya Benda ni bumi Okey, benda ni planet bumi Contohlah Kita anggap yang ni planet Okey, yang ni planet Of course lah planet tu yang aa, Akan mengekalkan Kedudukan yang Budak ni <laughs> Okey, dia punya satelit dia uh, Dia lah yang Membekalkan centripetal force tu Maksudnya daya tu Menarik ke arah dia Dia yang tarik Ah, Macam tu ha, ah, okay. Ke pusat, betul Ke tengah, ok betul Betul Heng Wei Kuan Dan juga Nur Haniza Muhammad Ok betul So, uh, ah, ok Sekarang ni kita nak tengok uh, ah, Satu faktor yang ah, akan Dia ada dua faktor yang akan me Effect speed uh, ah, Yang mempengaruhi laju dia ada satu faktor Dia ada dua faktor tapi dia minta satu je Okey yang pertama jejari Okey tengok ni Kan kita ada formula kat depan tu Jejari R tu jejari Jejari ataupun radius M tu ialah jisim Ah, uh, Jisim So maksudnya Kita jawab je lah Um, uh, jejari bulatan dengan jisim objek ah uh, macam tu ah uh, kalau Kalau korang jawab dua pun boleh Tapi kena confident lah Takut dia WCR Takut dia wrong cancer right pula ah uh, Macam tu Okay So sama ada korang jawab jejari bulatan Ataupun jisim objek Betul Okay uh, Kita kalau fizik ni Kalau korang confuse Korang ingat balik formula dia Ataupun kat depan tu ada formula Mana formula centripetal uh, Ni Korang tengok je Ni kan V. Apa yang merubah V? M dengan R. Ha, uh, M tu G same. R tu adalah radius. Ha, G same bola bersih. Uh, ha, tulis je. G same objek pun boleh. Okay. Okay, sekarang ni kita nak tengok. Ha, uh, uh, apa yang berlaku kepada uh, arah gerakan bola jika tali tu terputus secara tiba-tiba. Ha, -tiba? uh, ni perempuan ni dia tengah ha, uh, pusing-pusingkan bola tu. And then, tiba-tiba terputus uh, talinya. Okay. Bola tu akan gerak ke mana? Cara jawab dia adalah, dia akan bergerak pada garis lurus. Garis lurus tangent. Di mana garis tersebut putus. Maksudnya, contohlah ni. Dia pusing, lepas tu, ni bola tu. Okay. Lepas tu, bola tu, kan dia punya. Ni tangent dia. Tangent tu adalah satu garis yang Menen, menyentuh bulatan ok so maksudnya V dia arah ke sini lah kan arah tangent tu lah ok benda ni berputar macam ni ok dia putar macam tu ok kita lukis lukis sikit aa. so maksudnya dia akan aa, V ni dia apa eh dia akan terput dia akan bergerak ke arah sini lah dia dia akan bergerak terus dekat mana di mana tali tersebut putuslah sebab dia tak cakap pun dekat mana kan so kita cakaplah di mana tali itu putus ah ha, macam tu okey ah ha, bergerak pada garis lurus tangen di mana tali tersebut putus ah ha, macam tu cara jawabnya okey garis lurus tangen ni pun penting ya istilah ni garis lurus tangen sebab korang nak mention apa lagi. Garis lurus tangent lah. Nanti korang merepek-repek pula. Okay. So, sini kita nak tengok contoh soalan uh, ni. Uh, nuclear. Nuclear. So, nuclear dia ada pembelahan nukleus. Okay. Uh, yang ni pembelahan nukleus lah sebab. Uh, ataupun nuclear fission. Kan dalam bahasa Inggeris nuclear fission. Fission. Uh, so uh, dia akan Kalau fission ni dia membelah Kalau yang lagi satu tu Pelakuran Kalau pelakuran yang dia ada banyak-banyak Dia ada dua kot uh, Dia ada dua Lepas tu dia berlakur <laughs> Lakur ni dia macam gabung tau Dia gabung lepas tu dia jadi satu uh, Macam tu Itu adalah pelakuran uh, Okay So sebenarnya tajuk kalau ni, ini adalah antara tajuk yang korang boleh skor tau. Kalau korang belum kuasai, baik korang pergi kat uh, buat Google Meet dengan cikgu korang ke apa tentang ni benda ni nak kuasai. Okay. Sekarang ni kita nak tengok contoh soalan. Okay. Uh, so yang ni pembelahan. So uh, kalau dia kata... Neutron-neutron uh, neutron yang terhasil tu Dia akan menghantam nukleus uranium lain uh, Maksudnya Ni nanti Kan dia menghasilkan tiga neutron ni kan Contohlah ni ada uranium lain kan Ni uranium Ni pun uranium Saya malah nak lukis okay. Yang ni pun uranium Dia ada banyak sangat bulatan Saya malah lukis okay. Lepas tu dia langgar uranium lain Uranium lain pula yang akan uh, berlakur uh, okay. Yang ni namanya apa? <coughs> ni namanya Tindak balas berantai Uh, tindak balas berantai ataupun dalam bahasa Inggeris uh, chain reaction chain reaction Okay, chain reaction uh, Benda ni dia berantai Dia berlaku seterusnya Seterusnya, seterusnya. Okay. Apakah uh, Apa Yang perlu dipenuhi Supaya tindak balas dalam 2B1 Boleh berlaku Uh, secara berterusan Okey. Yang pertama ko, uh, Kita kena jawab macam ni Jisim uranium 235 Haruslah melebihi jisim kritikalnya Okey ataupun dalam bahasa Inggeris uh, The mass of radioactive source Ataupun radioactive source Ataupun uranium 235 Must be greater than Ataupun exceed It's critical mass Jisim critical Kan Dalam bahasa Melayu Jisim critical kan ah, Rasanya lah Nanti korang tengok balik buku teks Okay So uh, Itu adalah jawapannya Okay Sekarang ni uh, Yang ni soalan senang Nuclear reaction above is represented by the following equation Okay uh, Ni equation dia Dia bagi yang ni sebagai unknown Yang ni pun sebagai unknown Senang je kan cara cari dia. Sebab itulah saya kata uh, soalan yang daripada bab ni adalah uh, benda yang kita boleh score. Boleh dapat markah penuh. Uh. So, untuk yang pertama kalau kita nak cari X ni. X yang kat sini. Okay. Dia macam ni tau. Kita ambil nilai yang ada dekat atas. 2, 3, 5 tambah 1 sama dengan X tambah 92 tambah 1 tiga darab satu eh sebab dia ada tiga neutron ah Okay. okey so bila kau orang tambah-tambah pindah-pindah x ah x jadi 141 dapat dua markah eh dua markah ah betul lah okey kalau nilai y pula eh jap tu baru satu markah okey ah satu markah okey markah kedua adalah cari nilai y Okey, nilai y yang ni adalah 92 tambah kosong sebab jadi neutron ni dia mana ada jisim proton dia tak ada proton so dia kosong okay, tapi kosong ni better tulis lah dalam exam nak menunjukkan bahawa korang faham ha, dia, tentang konsep dia and then dia sama dengan 56 tambah y tambah kosong lagi 3 darab kosong sebab ni ada 3 neutron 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 yang dia dah bebaskan tu ha, dia tak ada proton Dia sebiji dia je uh, Sebab tu dia macam tu Okay So uh, Y Lepas tu korang pindah-pindah Dapatlah Y sama dengan 36 Satu markah kat sini Dapatlah dua markah Macam tu Okay Okay jadi uh, Apa lagi Okay soalan seterusnya Okay korang nak buat sampai Pukul berapa Pukul 11.30 boleh Okay Sebelah setengah uh, Okay Kita ada beberapa soalan lagi Okay Kita laju-laju je lah Okay Maksud momentum Maksud momentum ialah uh, Momentum suatu objek Saya tanda je. Momentum suatu objek ialah Hasil darab uh, jisim dan halaju Sebab P sama dengan MV kan uh, Betul Kalau korang tengok uh, formula ni pun uh, Dah dapat uh, dia dapat satu markah kalau kau orang bagi uh, bagi definisi secara formula betul eh sebab p sama dengan mv uh, and then yang kedua ha uh, yang ni a uh, jisim meriam yang pertama adalah 250 yang kedua manusia adalah 50 So dia meriam tu tersentak ke belakang a uh, 3.5 meter per saat. Okey dia tu dia suruh cari jumlah momentum sebelum letupan. Okey, jisim ni kita kena tambah tau. Jisim manusia dengan meriam. Meriam tambah manusia. Tambah manusia. Sebab manusia tu kan dia duduk dekat dalam meriam tu. Uh, so, kita tambah. Okey, darabkan dengan kosong. Sebab dia sebelum letupan, sebelum letupan kosong lah. Dia tak bergerak kan. Uh, melainkan dia bergerak, barulah kita tambah dia punya tu. So, kita dapatlah Berapa apa-apa pun yang dapat kosong Jadilah adalah kosong kilogram meter per saat Okay ha, Halaju awal tengok ni kosong Okay So seterusnya kita nak pergi Calculate the velocity of human Okay yang ni kita guna M1V1 Tambah M2V2 sama dengan kosong Okay sebab yang ni letupan tau Kalau letupan kita guna formula yang ni Okay M1V1 tambah M2V2 Sama dengan kosong Okay So, uh, kalau macam tu kita pindahlah M2V2 ni ke sana. Okay. So, M2V2 tu bila kita pindah ke sana. Uh, dapatlah negatif M2V2. So, kita masukkan nilai. M2 tu 250. m v 2 tu 3.5. Negatif tu sebab dia kata tersentak ke belakang. Uh, tersentak ke belakang. Okay. Kalau dia tersentak ke belakang, dia punya hal halaju negatif lah Ok hmm. Sekejap halaju ke Halaju ke pecutan Halaju Ok halaju Ok ah uh, betul lah V V halaju Ok so ah uh, dapatlah markah kat sini Dengan markah kat sini Ok so dapat dua markah Ok So yang untuk 50 tu berat Pardusia Ok yang prinsip ni adalah prinsip kebaidian momentum satu markah. Okay and then uh, based on diagram 3, uh, satu pengubahsuaian Kalau kita nak guna teori, kita boleh jawab guna satu dengan dua tau. Kurangkan jisim manusia dengan ataupun tambah jisim meriam kan. Sebab ni kalau kita tambahkan, uh, so dia akan jadi lebih lebih jauh lah Ha, uh, kalau jisim manusia tu kita kurangkan, dia pun akan jadi lebih jauh. Tapi, kalau korang main Angry Birds kan? Yes, are fine. Okay. So, kalau uh, kita main Angry Birds kan? Uh, kan kita nak, kalau nak jauh Angry Birds tu, okay, kita kena uh, kurangkan sudut dia kan? Kalau sudut dia tinggi, nanti dia akan turun kat sini. Ha. Uh. <laughs> Ingat Angry Bird. Okay, kalau Sudut dia rendah Dia lagi jauh ha, Macam tu Kan senang ha, Ingat Angry Bird Dah lama dah tak main game ni Okay ha, Okay, <laughs> okay ha, Itu dia cara dia Okay soalan empat dah Soalan lima dah Soalan enam pun dah Soalan tujuh Ah, Soalan tujuh saya ada satu formula Untuk uh, Kan tanya Tapi sebelum tu dia minta uh, Maksud Meaning of focal length Maksud uh, focal length Ataupun panjang fokus ialah jarak Antara titik fokus Daripada pusat Kanta cembung Okey, dapat satu markah Maksudnya ni pusat kata cembung dengan titik fokus ni ah uh, itu adalah uh, focal length. Ah uh, kalau korang tengok daripada gambar rajah pun dah dapat dia punya maksud. Okey. Hmm. So jangan nak main tembak je eh. Boleh je tengok gambar rajah. Okey. So and then so, su dia suruh lukiskan satu rajah sina. Saya dah lukis. Okey, cuma saya nak bagi tahu formula KFC. Kanta focus center. Okey. Apa maksud kanta focus center? Tengok ni. K kanta yang ni. Okey kanta. Okey dia pergi kat kanta. Okey daripada objek dia pergi kat kanta and then dia pergi ke fokus. Tengok, dia pergi ke fokus. Ah uh, dia pergi ke fokus. And then yang ketiga dia pergi dekat center. KFC kan? Ah uh, yang ketiga dia pergi dekat center. Kanta focus center. KFC. Ha, kita gunakan KFC je Ok Ingat KFC ingatlah kanta cembung Ah ha, gitu Jangan nak ingat makan je Ok sekarang ni ha, Lepas tu korang lukis lah Dekat tempat bersilang ni ah ha, Lukis lah dia punya um, Dia punya tu Kalau dia macam tak cukup kan Korang boleh tambah tau Sebab kadang-kadang memang soalan tu dia sengaja tau Uh, ha, bagi benda ni pendek suku, Sebenarnya korang boleh tambah dia punya panjang uh, Tapi kalau sampai keluar kertas tu Memang tak logik lah Dia tak akan buat macam tu Okay uh, Okay jadi itu adalah untuk Soalan macam tu Okay Give one characteristic Characteristic ataupun ciri image Okay yang ni kita dapat dua markah Okay Ciri image Okay Ciri image dia adalah Yang pertama dia diperbesar Okay sebab dia besar Lepas tu dia nyata Okey, dan dia songsang. Songsang tu dia maksudnya dia ke bawah. Okey, dia ke bawah. Kalau tegak, dia ke atas. Ha. So, dia macam ni tau. Ada tiga benda. Kalau diperbesar, lawannya adalah diperkecil. Okey. Kalau uh, nyata lawannya Maya, songsang lawannya tegak. Tapi saya rasa korang akan selalu jawab diperbesar ni dengan song sang ni korang selalu jawab sebab nyata dengan maya tu kita confuse kan sebab dia kena hafal uh, kalau maya ni kena hafal uh, kalau diperbesar dengan song sang ni kita senang kita tengok daripada gambar tu je dah tahu okey convex lens j x and i piece lens okey yang ni adalah okey dia suruh pilih Ah uh, yang ni antara contoh soalan, uh, jenis soalan. Dia macam ada suruh pilih-pilih yang mana satu yang paling sesuai. So, apa yang paling sesuai? Focal length. Panjang fokus dia mesti besar sebab kita nak hasilkan imej yang lebih besar. Maksudnya, panjang fokus tu dia kena besar untuk hasilkan imej yang lebih besar lah. Ha, uh, okay. So, yang kedua, diameter. Kenapa diameter kita nak lebih luas? diameter ni dia mempengaruhi apa-apa ke? Sebenarnya diameter dia tak mempengaruhi apa sangat, cuma kita nak image dia tu lebih jelas. Sebab tu kita pilih yang lebih besar. Sebab kalau teleskop ah ha, ni teleskop kanta besar. Okey, yang atas ni kanta besar. Ni kanta kecil. Kalau kurang, kurang lebih puas tengok yang mana? ha, uh, Mestilah korang nak tengok yang kanta besar Barulah tengok Dapat tengok banyak bintang uh, Banyak planet ke apa benda ke ha, ha, uh, Barulah dapat tengok lagi jelas Lagi besar image dia uh, okay? Lebih cerah pun boleh Sebab ada banyak cahaya masuk dekat dalam tu Okay So, best based on your answer in 7C, dia suruh kita pilih. So kita pilih yang panjang dan besar kan Yang paling panjang yang ni Ok yang paling besar yang ni So S lah uh, Kita dah pilih S Ok kalau saya laju sangat boleh ulang balik eh Left ni ha, uh, Yang ni adalah hukum hook Yang mana hook ni dia berkaitan dengan spring Ok hukum hook ni berkaitan dengan spring So dapat satu markah Ok Ah so ini daya maksimum yang boleh dikenakan ni adalah maksud bagi had kenyal. Ha dia bagi maksud had kenyal. Okey. So apa yang berlaku? Okey, ini dia punya had kenyal. Apa yang berlaku kalau 500 Newton? Ha. So spring tak boleh kembali kepada bentuk asal, betul? Sebab apa? Sebab melepasi had kenyal. Dapatlah 2 markah macam tu. Okey. So, sekarang ni, okay, kalau thickness of wire, okay, dia nak bagi, dia nak suruh kita bagi ciri-ciri uh, untuk menambah baik benda tadi tu. Okay, untuk uh, menahan daya yang lebih besar. Okay, so yang pertama kita jawab uh, thickness wire tu dia mesti lebih tebal. Okay, kenapa? Supaya spring tu lebih keras. Okay, dapat dua markah. Okey, yang kedua, bilangan spring kena banyak supaya lebih keras ataupun pemala spring lebih tinggi. Dapat yang kedua. Okey, markah ketiga adalah arrangement dia mesti selari supaya dia punya pemala spring ataupun dia dapat merahan daya lebih tinggi lah. Dapat dua. Tapi untuk yang ni kan, memanglah korang boleh jawab benda sama. Contohnya kalau korang jawab. Ah, Okey. Sekejap. Okey. Had kenyal in English apa? Uh, jap saya tengok skema jawapan. Had kenyal in English. In English. Uh, constant apa? Elastic limit. Ha, elastic limit. Okay. In English kita panggil elastic limit. Okay. Okay. Uh, terima kasih Mira yang bagi uh, tips untuk kita hafal tu. Maya tegak Sonsang nyata. Okey. Jadi kita nak tengok a um, jap. Ah ha, ni. tadi saya nak cakap jawapan dia mesti lain-lain tau. Contohnya kalau kau orang jawab lebih keras, lebih keras, lebih keras kan tiga-tiga tu kan. Tak boleh tau. Okey, dia akan bagi satu markah je dekat yang satu tu je. Ha, ah, tengok dekat dalam skema ni dia kata apa? Dia kata different reason for one, two, three. Ah, different reason. Maksudnya uh, ah, korang kena bagi reason yang berbeza lah untuk tiga-tiga ni. Jangan bagi yang bagian sama. Okay, ah, yang ni untuk bahagian B. Bahagian B kita macam essay kot. Kita panggil dia essay ke? Essay lah kan? Ah so, dia ada dua soalan tapi dia suruh pilih satu soalan sahaja. Haa. Ah, Contohnya ni soalan sembilan tentang gelombang. Okay, saya tak jawab. So, kita biarkan dulu. Aa, kalau soalan sepuluh. Air fryer ni mesti berkaitan dengan elektrik-elektrik ni. Kan? Elektrik kan? Haa, betul lah. Eh, oh yang ni dia berkaitan dengan elektronik. Elektronik. Okay. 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 So uh, itu adalah soalan bahagian B Kita pilih satu Kalau bahagian C kita tak ada pilihan Kita kena jawab Ah, uh, Kita kena jawab juga Okey, kita try eh jawab soalan ni. Okey, rajah 11.1 dan 11.2. Tengok, dia ada identical cruise ships. Okey, yang satu ni 11.1, 700 passenger ah uh, 11.2 3000. Ah uh, sebab itulah dia macam ke dalam sikit kan. Ah uh, yang ni dia atas sikit macam tu. Okey. So soalan dia dia minta maksud daya apungan. So daya apungan ialah daya yang bertindak ke atas apabila terdapat perbezaan tekanan udara antara permukaan bawah suatu objek. Eh tekanan udara Ha, yang terdendam di dalam suatu cecair ha, itu adalah maksud ha, daya apungan lah ha, kita kena hafal okey untuk soalan dua dia suruh um, yang pertama dia suruh hubung kait berat kapal dengan kedalaman kapal lepas tu dia suruh buat satu dizaksi hubungan antara berat kapal kapal persiaran dengan um, daya apungan Okay, apa yang kita nak masukkan dalam didaksi kita ni? Didaksi ni dia macam macam tadi tau. Macam yang lebih besar, lebih kecil tu. Okay, so korang tulislah. Berat kapal 11.1 lebih kecil daripada 11.2. Kedalaman kapal persiaran lebih besar 11.1 lebih kecil. Air yang disesar pun sama lebih kecil daripada. Okay. And then uh, berat tu okey berat tu adalah kalau semakin tinggi berat semakin tinggilah kedalaman tu so, kalau semakin tinggi berat semakin tinggi daya apungan okey ha ini adalah uh, ni yang ni dia kata 700 passenger yang ni 3000 passenger ah ha, macam tu so maksudnya kalau ni kan ni contohnya daya apungan F okey uh, dia nak ke atas kan so f yang ni mestilah ke ok kalau da daya dekat dalam rajah uh, a 11.1 dia adalah lebih kecil daripada daya dalam a uh, 11.2 sebab dia kena ada lagi banyak okey banyak daya apungan untuk menampung 3000 orang penumpang Kalau yang ni dia sikit je Dia, dia 700 je ha. So dia lagi banyak lah Okay macam tu So okay Soalan C Okay dia minta Dia kata paraglider Paraglider Kalau ni Kalau korang tengok ni Ni mesti tentang bernoli ni Okay ha. Sebab apa Dia ada berkaitan dengan yang Ni lah Okay kan bernoli kan Contohnya kalau korang ada kertas Ha Sekejap Kalau korang ada kertas sekarang Okay korang pegang kertas ni kan Ni mulut korang Okay Bila korang tiup Okay kalau korang tiup Kertas tu akan jadi tegak Betul tak? Ha, sebab kertas tu dia akan bergerak ke, ke arah ha, Kertas tu akan bergerak ke arah yang ada uh, tekanan udara yang lebih rendah dan halaju udara yang tinggi. Ha, uh, itu dia. Itu prinsip Bernoulli. Okey. Uh, sekarang ni kita nak tengok. Okey. Sekarang ni dia tanya dua benda. Cara nak menambah dan mengurangkan altitude. Kalau kita nak tambah, kita kena uh, peluncur udara tu dia kena bergerak. Okey. So, canopy tu terbuka lah. Uh, and then halaju udara dekat atas canopy lebih tinggi menyebabkan tekanan rendah. Okey tengok. Halaju dekat atas ni adalah lebih tinggi. V dekat atas ni lebih tinggi daripada V dekat bawah tu. So maksudnya kalau halaju tu tinggi, tekanan pressure rendah. Uh, halaju tinggi, pressure rendah. Okey macam tu. Okey. So seterusnya uh, Okay yang ni yang kedua Okay kalau cara nak kurangkan Kita kena tarik string ataupun tali tu Supaya canopy tu melengkung, Contohlah tadi canopy tu dia macam ni Okay yang ni orangnya Okay ini orangnya sekarang ni kalau orang tu dia tarik spring Ok orang ni dia tarik spring tu uh, Lepas tu dia punya canopy pun jadilah bentuk melengkung canopy dia lebih melengkung. Ah ha, macam tu. Sekejap, eh saya highlight barulah dia nampak macam ada warna macam tu. Okey. Ah ha, ini canopy dia. Haa Kalau kita nak tambah dia punya eh kalau kita nak sekejap, Dia kata apa altitude kan? Kalau kita nak kurangkan altitude dia, ah kita kenalah tarik dia punya Uh, spring tu supaya canopy melengkung. So kalau korang bayangkan lah kalau canopy tu melengkung mestilah dia bergerak lebih laju ke bawah kan. Ha, uh, yang ni dia lambat, lambat aje. Ha, uh, yang ni dia bergerak laju sangat. Okay. Hmm. So um, Okay. So daya angkat dia akan lebih kecil daripada uh, berat peluncur udara awan ha, macam tu daya angkat tu akan lebih kecil daripada peluncur udara so peluncur udara tu akan jatuh dengan lebih cepatlah okey yang ni ada daya angkat tau okey yang ni ada daya angkat yang ni pun ada daya angkat tapi daya angkat dia lagi kecil daripada um, berat berat ni lagi besar ha uh, ni pun berat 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 peluncur tu lah peluncur udara ha, macam tu ok ha, so sekarang ni kita nak tengok soalan D pula ha, yang ni mesti aerofil ni aeroplane ok tengok ni dia suruh cadangkan kalau uh, yang sesuai untuk sayap kapal terbang ok sayap tu mestilah bentuk aerofil aerofil ni ada ada terangkan dekat buku teks muka surat 82. And then size saya of course kena besar supaya daya angkat dia lebih meningkat lah meningkatkan daya angkat. Okey, uh, so itu adalah untuk untuk ciri dan penerangan kita boleh buat jadual. Okey, buat jadual. Kalau korang tak buat jadual, nanti kalau korang buat esei nanti takut korang merepek aja lah memanjang. Uh, so kita kena buat jadual lah. Untuk SPM nanti, kita kena buat jadual. Kalau dia minta perbezaan ke, ciri penerangan ke, buat jadual. Okay? Hmm. So, itu je untuk malam ni. Okay, untuk yang dah annotated ni, saya akan bagikan dekat dalam grup telegram. Sebab dia penuh dengan seni saya. <laughs> seni eh. Okay. Jadi saya rasa itu sahaja kot daripada saya untuk malam ini Jadi uh, sebelum kita akhiri uh, Saya nak ucapkan terima kasih kepada semua orang yang uh, join pada malam ini Dan saya Eh Astaghfirullahaladzim Eh print Astaghfirullahaladzim Okay Saya harap Okay saya harap semua orang dapat A plus di dalam subjek fizik uh, SPM Okay Sekejap. Sebelum saya end, saya nak tengok berapa orang. Tiba kan? Okay. So, uh, nampaknya ramai dah mengantuk sekarang ni. Okay, dah. Boleh tidur. Silakan tidur. Okay. So, sekian terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, terima kasih semua sebab join. Bye semua.